Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana menonton video-video berita-berita terkini daripada channel ini. Sebelum kita mulakan berita seterusnya, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda juga. Setiap komen anda amatlah dihargai. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang hangat pada hari ini. Salam sejahtera Malaysia. Selamat petang tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Artikel ini telah diterbitkan di syahbudin.com.net bertajuk Kerjasama Do or Die antara Najib dan Zahid Ibrahim. Berita penuh, sejak dua hari lalu hampir semua orang bercakap tentang tindakan Najib Razak menamatkan serta-merta hikmat peguam Syafi Abdullah dalam ingatan maafkan saya, dalam rayuan akhir kes SRC International di Mahkamah Persekutuan dan menggantikannya dengan pasukan baru yang diketuai oleh Zahid Ibrahim. Pelbagai pro dan kontra telah diulas oleh banyak pihak dan semuanya boleh dibaca di dalam beberapa medium media masa dengan mudah didapati melalui gadget dalam genggaman masing-masing sementara ramai menyifatkan tindakan Najib itu lebih bertujuan untuk melengahkan masa dan menangguhkan lagi kesnya hikmat peguam Syafi'i. Sebetulnya memang dirancang sejak awal untuk dikurangkan berikutan permohonan menggunakan hikmat peguam diraja daripada London dalam rayuan terakhir ini. Berikutan permohonan itu untuk mendapatkan hikmat peguam diraja itu ditolak oleh mahkamah. Itulah yang mendorong pelantikan Zaid untuk mengetuai pegasukan peguam baru dalam rayuan akhir bekas Perdana Menteri itu dengan peguam senior iaitu Hisham Teh Poitek dipersetujui sebagai peguam utama yang akan muncul di mahkamah dalam rayuan akhir itu. Ini bermakna anak tempatan sendiri akan mengetuai kes rayuan Najib itu nanti sesuai dengan saranan daripada pelbagai pihak bahawa kebolehan peguam Malaysia sendiri tidak kurang hebatnya juga. Serentak dengan itu, rayuan terhadap keputusan mahkamah yang menolak hikmat peguam daripada peguam diraja daripada London turut telah ditarik balik. Soal sama ada perbicaraan akan ditangguh atau diteruskan sebagaimana telah ditetapkan pada 15 hingga 26 Ogos depan berikutan pelantikan pasukan peguam baru segala-galanya terserah kepada mahkamah membuat keputusan. Memang penangguhan telah dipohon tetapi ia belum diluluskan lagi dan masih belum pasti juga akan diluluskan. Jika permohonan penangguhan ditolak, ini bermakna Zaid dan pasukannya akan bekerja siang dan malam mulai sekarang mengejar kesentukan masa sebelum benar-benar bersedia pada perkhidmatan yang telah ditetapkan akhirnya tariknya itu. Cuma, kalau penangguhan diberi, ia mampu memberi sedikit kelegaan untuk Zaid dan pasukan beliau meneliti beribu-ribu helai dokumen berkaitan kes SRC International itu. Bagaimanapun, penangguhan kalaupun diberi, ia tidak mungkin terlalu lama, malah boleh jadi hanya sebulan atau dua bulan saja. Ini bermakna tempo penangguhan yang mungkin diperolehi itu tidak memberi banyak manfaat kepada Najib kerana mahu tidak mau perbicaraan tetap akan dihadapi juga akhirnya. Lagi pula yang utama bagi Najib sekarang bukan lagi sekadar penangguhan atau melengahkan masa tetapi mencari kemenangan dan melepaskannya daripada dihantar ke penjara. Yang pasti, baik dari segi tindakan Najib melantik Zain mengetuai kes rayuannya, rayuannya atau persetujuan Zain Menerima pelantikan daripada Najib itu kedua-duanya adalah keputusan do or die atau antara hidup dan mati buat mereka. Najib tidak mungkin melantik Zaid dan pasukan peguamnya itu kalau tidak disertai dengan keyakinannya tinggi terhadap kemampuannya kerana peguam sebelum ini Syafie adalah peguam ternama dan diakui kebolehannya. Sudah tentu ada elemen atau kelebihan tertentu yang dipercayai dan diyakini oleh Najib yang ada pada Zaid yang membuktikan Najib setuju menggunakan hikmat pasukannya. Ini kerana jika gagal melalui hikmat pasukan Zaid ini, destinasi Najib seterusnya ialah penjara. Tiada rayuan lagi selepas ini. Demikian itu, tindakan Najib mengelepikan Syafi dan melantik Zaid sebagai peguam baru adalah keputusan Duodai untuk mengelakannya daripada di penjara. Begitu juga dengan Zaid, jika tidak ada keyakinan di pihaknya, tidak mungkin beliau setuju menerima tawaran atau pelantikan mengetuai pasukan pembelaan Najib itu. Sekian berita, salam sejarah Malaysia. Untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari sabudin.com.net bertarik 28 Julai 2022 dengan tajuk Kerjasama Do or Die antara Najib dan Zaid Hamidi. Kita jumpa lagi. Selamat petang Malaysia. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa. Lagi. Bye bye. Salam sejarah Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tidak ada yang lebih istimewa, lebih gembira daripada sudah sampai di rumah. Ha. -ha. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Rupa-rupanya, Datu Seri Najib Tun Razak bukan saja ada peluang untuk dilepaskan daripada kes SRC International Sembilan malah 1MDB, malah seluruh seluruh uh, kes yang ada kaitan yang terkait dengan 1MDB, sebenarnya rupa-rupanya Datu Seri Najib Tun Razak ada peluang untuk dibebaskan daripada semua pertuduhan itu. Ah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pada Ogos, 12 Ogos kalau saya tak silap, itu adalah penentuan kepada pendengaran untuk saman daripada Najib Razak kepada Kerajaan Negara Malaysia dan juga kepada Tommy Thomas yang telah mendakwa beliau yang telah uh, mengheret Najib Razak ke mahkamah. Dengan itu Najib Razak Menyaman dan cubaan beliau untuk membatalkan semua pertuduhan yang telah dikenakan kepadanya. Ha, itu yang saya fahamlah. Kalau saya salah faham, kamu tolong fahamkan saya. Okey, persoalannya kali ini. Adakah Datuk Seri Najib Tun Razak akan menang? Dan sekiranya Datuk Seri Najib Tun Razak menang, makna kata semua kes yang berkenaan dengan 1MDB sama ada yang sudah berjalan, yang sedang berjalan, yang akan mungkin nanti, mungkinkah semua itu akan dibatalkan. Jika sekiranya Datu Sri Najib Tun Razak dibatalkan, semua pertuduhan ke atasnya, beliau menang, menang bergaya, Benang dibebaskan, beliau dibebaskan daripada pertuduhan-pertuduhan itu. Wow, ini satu berita yang pasti menggembirakan seluruh peminat-peminat, uh, semua semua yang sentiasa percaya bahawa Najib Razak difitnah dan Najib Razak tidak bersalah. Pasti semua orang gembira. Okey, tetapi uh, secara On the other hand daripada sudut perspektif yang lain pula ada juga kesan sampingan terutama kepada perundangan negara Malaysia. Pasti ada sedikit kesan sampingan. Sebagai satu contoh, baru-baru ini ada seorang yang telah didapati bersalah uh, atas kes apa kalau salah silap itu dan beliau telah didapati bersalah harus dihukum. Tetapi Setelah dia menyebut setelah dia uh, mengungkit kes najib dalam uh, rayuannya maka dia terus di, di dilepaskan sehingga rayuan selesai barulah hukuman itu akan diteruskan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Adakah ini semua akan menjadi satu petanda bahawa Najib Razak akan menang? Okey. Jadi uh, pasti bulan 8 ini bulan yang paling sibuk untuk Najib Razak. 12 hari bulan sudah naik mahkamah. 15 hari bulan bermulalah a uh, hidup mati kepada Najib Razak, iaitu penentuan rayuan daripada mahkamah persekutuan sama ada dia akan dipenjarakan serta merta ataupun dia akan dibebaskan serta merta. Setakat ini uh, empat hakim sudah berkata beliau bersama. Okey, jadi 12 hari bulan ini penentuan kepada sama ada Najib Razak punya uh, saman saman kepada Tommy Thomas dan Kerajaan Malaysia menang atau diteruskan atau dibatalkan atau diterima atau tidak. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Apa pendapat kamu? Sila berikan komen kamu. Apa pendapat kamu. Kita jumpa lagi. Bye-bye.